topik yang pertama pada malam ini, kenapa kita ditidurkan. Ada kawan-kawan kita, saudara-saudara kita yang telah dijangkiti oleh kuman COVID, yang masuk fasa sampai sesak nafas lah, selalunya yang ada jangkitan kuman paru-paru sama ada stage 3, 4, 5 lah, yang ada masalah jangkitan kuman paru-paru, dia ada rasa masalah sesak nafas, tak cukup nafas, dan oksigen concentrationnya pun drop. Kita nak 90, 95, jaranglah dapat 100 kan, kita nak 90 ke atas macam tu, dan dia drop oksigen dia, concentration dia drop. Terima kasih banyak siapa-siapa beri saya bintang. Jadi bila oksigennya drop, selalunya bila ada masalah sesak nafas, bila dia sesak nafas, maka dia akan bernafas laju. Orang yang sesak nafas ni dia akan rasa macam panik. Sebab apa? Sebab nafasnya jadi pendek. Dia akan jadi macam tak cukup nafas rasa macam tersangkut. Jadi dia akan nafas laju. Orang yang bila nafasnya laju, maka oksigen akan terperangkap dalam badan dia. Dia akan dapat CO2 retention. Badan dia akan jadi kekurangan oksigen dalam badan. Sebab kita nafas laju, tak sempat dia nak ambil oksigen masuk ke dalam badan kita. Jadi bila orang yang ada masalah jangkitan kuman paru-paru, COVID dan sebagainya, dia akan bernafas sangat laju. Termasuknya orang asma. Orang asma pun sama juga. Bila nafas terlalu laju, pernafasan tersangkut, dia menjadi masalah kekurangan oksigen di dalam badan. Jadi untuk orang yang ada COVID, kalau kita biarkan dia sesak nafas macam tu, tanpa kita bantu dia akan menyebabkan orang tu akan pengsan dan boleh meninggal. Sebab apa? Sebab kekurangan oksigen. 4 minit kita kurang oksigen, dia akan menyebabkan masalah otak kita akan menjadi kekurangan oksigen, otak kita akan terganggu, saraf pun akan jadi terganggu juga. Jadi kita kena pastikan orang yang ada sesak nafas tu, kita kena berhentikan sesak nafas dia dengan segera, kadar yang segera. Kita kena tidurkan dia supaya dia dapat dibantu pernafasannya menggunakan mesin. Kita akan masukkan mesin ventilator kepada dia. Mesin tu akan kontrol pernafasan dia menjadi normal, tidak laju dan tidak perlahan, dan oksigen concentration pun akan balik kepada asal. Maka badan dia akan dapat oksigen secukupnya. Kita kena tidurkan dulu. Sebab orang-orang yang tak ditidurkan dulu, bila kita masukkan tube ke dalam pernafasan dia akan fight, dia akan lawan. Sebab apa? Sebab macam kita cucukkan masuk tube dalam pernafasan kita akan panik dan takutlah kan. Kita akan reject dengan pernafasan tu, kita akan jadi lebih panik. Jadi untuk nak masukkan tubing tube tu untuk bernafas dengan mesin, kita kena tidurkan dia. Bukan kita matikan dia, kita tidurkan dia. Jadi bila kita tidurkan dia, bermaksud kita bantu pernafasan dia menggunakan mesin supaya oksigen concentration dalam darah dia meningkat semula menjadi tinggi dan dia menjadi normal. Jantung dia berdenyut seperti biasa, cuma pernafasan dia saja kita pakai mesin. Okay? Organ badan dia sama ada hati, buah pinggang, organ-organ lain berdarah semua bergerak macam biasa. Cuma pernafasan dia saja kita berhentikan, kita tukar, tidurkan dia supaya kita boleh menggunakan mesin untuk bernafas. Sampailah kita rawat dia menggunakan antivirus, kita bagi ubat untuk mematikan kuman tu, kita buat seduk-seduk kahak, kita bagi oksigen yang secukupnya, kita bagi rawatan untuk mematikan kuman, kita rehydratekan dia sampai kita tengok oksigen dia okey, buah pinggangnya okey. Lepas tu kita akan tengok sampai dia dah stabil, paru-paru dia kahak pun dah hilang, kuman pun dah mati. Maka selepas tu kita akan wind down, kita akan cuba bagi buang mesin tu dan dia boleh bernafas seperti biasa. Jadi kita bagi dia bernafas menggunakan mesin. Sebab apa? Sebab kalau kita biarkan dia bernafas sendiri, dia akan jadi makin laju dan oksigen makin rendah. Sebab kita memang tak akan mampu nak kontrol panik. Itulah fungsi untuk kita tidurkan dia, dan kita akan bangunkan dia balik selepas paru-paru dia kembali kepada asal, kahak dapat dikeluarkan dengan elok, dan juga kita dah matikan kuman tu, demam pun dah tak ada, everything okay, dan kita akan buang mesin tu dan dia bernafas seperti biasa, dan kita buang ubat tidur tu, dan bila dia sedar maka dia akan bernafas seperti biasa, insya-Allah. Kita doakan saudara-saudara kita yang berada di hospital yang sedang bernafas menggunakan mesin, mudah-mudahan dia sembuh dan